Okey, bahan-bahan untuk membuat sambal udang kering. Dari udang kering lebih kurang 3 genggam. Cili merah, cili hijau. Cili hijau lebih sikit. Bawang besar, bawang putih, belacan dan asam keping. Blend dengan ni semua kecuali asam keping, ya. Kisar bahan-bahan ni. Okay, kita panaskan minyak yang kita tumis dalam blend tadi. Minyak ni jangan buang pula, boleh buat masak nasi goreng nanti.